Kerjaya sebagai pengulas sukan memerlukan pengorbanan dari segi masa. Namun rutin harian saya bukan penghalang untuk kekal fit. Dengan beberapa tips mudah, anda mampu fit. Pertama, renggangan leher. Sandar ke belakang dan gerakkan kepala anda mengikut arah jam. Kemudian ke arah bertentangan. Kedua, renggangan tangan. Tegakkan belakang badan, capai kedua-dua belah tangan di belakang kerusi dan genggam buat beberapa saat. Yang ketiga, renggangan pinggang. Capai tangan kanan anda ke kiri kerusi dan tahan untuk beberapa saat, kemudian teruskan dengan tangan berikutnya. Keempat, renggangan kaki. Angkat kedua-dua belah kaki anda sebanyak 7 kali dan pastikan kaki anda tidak menjejak lantai sehingga tamat. Kelima dan terakhir, renggangan otot badan. Tarik nafas dan mula genggam tangan serta otot anda, kemudian hembuskan nafas dengan kadar yang perlahan. Tiada alasan. Ambil langkah pertama. Jom jadi fit.